kau dekat-dekat, mari sini aku lipat. Ewa. Ewa boleh. Kalau berdosa, jangan lupa bertaubat. Ewa. Macam ketupat. Salahnya di luar, sucinya di dalam. Okey, soalan pertama. Daun kelapa apakah yang digunakan untuk menganyam ketupat? Awak diam. Azim, nampaknya masih tidur ya di sana? 3 lembu kambing, Cik. Daun kelapa muda ataupun janur. Maksudnya, jeng. Datangnya cahaya macam saya. Adik dah balik ni. Laparnya. Tahu makan je. Tahu tak apa maksud warna putih nasi ketupat ni? Maksudnya, kemurnian hati nurani yang suci. Murni. Amboi, I suruh you buat ketupat. Bukan mainan beras tau. Tapi betul lah apa Abang cakap tadi. Ha? Isi dalam ketupat ni mesti putih dan berseri macam I. Weh! Korang tak reti makan ketupat ke? Nak kena ajar lagi ke? Kena potonglah, weh! Simbol lepas segala kesalahan, kita berjaya sucikan hati. Tak tahu ke? rebus 1000 ketupat. Ketupat? Kenapa ketupat? Kerana nama asal ketupat ngaku lepat. Yang bermaksud mengaku salah. Ha, maksudnya bukan Daddy lah yang bersalah. Jadi, Ketupat lah yang bersalah. kerana